Sebelum kita mulakan, sila tekan butang like dan komen video ini, tekan juga butang subscribe untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga berikan komen anda untuk penerbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih, kita jumpa lagi. Hello, selamat pagi. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada inforakyat.net bertajuk Gempar. Lokman dakwa Dr. Nur Hisham Abdullah dipaksa putar belit angka COVID-19. Bekas Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Lokman Nur Adam berkata, sekali lagi tampil di dalam sebuah video membuat pendedahan yang menggemparkan seluruh rakyat Malaysia apabila mendakwa angka COVID yang diumumkan telah dimanipulasi oleh pihak kerajaan. Menurut Lokman Adam, pembatalan di saat akhir laporan harian COVID yang sebelum ini dilakukan oleh Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah telah digantikan dengan kenyataan media. Lokman juga menyatakan menurut sumber beliau, Dr. Nur Hisham telah diminta untuk mengubah data berkaitan dengan kes COVID bagi menghalalkan pelaksanaan darurat. Sekian berita untuk kali ini. Untuk mendapatkan berita lengkap, sila layari inforakyat.net. Kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye.